Seattle sangat menentang apa-apa yang konservatif, apa-apa yang berkaitan dengan Kristen, dan apa-apa yang berkaitan dengan Yahudi. Kami pernah mengalami insiden tembakan di kampus Seattle kami. Sebuah kereta dengan 3 lelaki bersenjata bertopeng berhenti di hadapan gereja. Mereka keluar dari kereta dengan senjata otomatik. Dan selepas mereka selesai menembak, seorang pemuda terbaring mati di tangga hadapan kami. Dan saya sekali lagi berada di persidangan KUFI di Washington DC, bertemu dengan penceramah-penceramah yang paling menarik. Salah satu bintang utama di persidangan KUFI ini ialah Pastor Russell Johnson, Ketua Pursuit Church dari Seattle. Selamat datang ke Quote Interviews. Pastor, apa kabar? Baik, terima kasih karena menjemput saya. Bagaimana pengalaman Anda di persidangan tahun ini? Ia sangat hebat. Anda tahu, ini adalah kali ketiga saya hadir. Dan saya berpeluang menjadi pengerusi negeri Washington untuk Christians United for Israel. Dan ini adalah topik yang saya sangat minati. Dan memang seronok berkumpul di sini setiap tahun karena Anda sadar bahwa lebih ramai yang bersama Anda berbanding yang menentang Anda. Sudah tentu. Maksud saya, sebagai orang Yahudi, kami merasakannya. Kami berada di kawasan yang tidak mesra. Tetapi, apabila kami datang ke sini, ia seperti satu pelukan yang hangat. Tapi mungkin boleh kongsikan sedikit tentang perjalanan hidup Anda dengan saya. Bagaimana Anda menjadi seorang pastor yang pro-Israel? Adakah ia memang sudah ada dalam diri Anda? Atau Anda menemui jalan itu kemudian? Dan Anda berada di Seattle. Itu memang kawasan yang agak bermusuhan untuk mana-mana penganut Kristen evangelis. Anda berada di salah satu bandar paling liberal di Amerika Syarikat. Ceritakan sedikit tentang perjalanan hidup Anda sendiri. Ya, saya dibesarkan dalam keluarga seorang pendeta. Kedua-dua ibu bapa saya mempunyai latar belakang dalam bidang pelayanan, sama ada bekerja dalam pendidikan Kristen atau sebagai pendeta. Dan saya membesar dengan menonton pendeta John Hagee berkhutbah di TV. Jadi, saya sendiri tidak tahu bahwa ada orang Kristen yang tidak menyokong Israel sehinggalah jauh kemudian dalam hidup saya. Karena beginilah cara kami dibesarkan. Dan sudah tentu, apabila saya membesar dan melanjutkan pelajaran ke sekolah, serta membuat pengajian siswaza dan PhD, saya membentuk kesimpulan sendiri. Saya membentuk keyakinan saya sendiri. Tetapi apabila saya melaluinya, apa yang berlaku kepada saya ialah pendirian saya tentang isu itu menjadi semakin teguh. Saya rasa adalah mustahil untuk Anda membaca kitab suci dan membuat apa-apa kesimpulan lain selain daripada itu. Tuhan telah membuat satu janji yang Dia berniat untuk menunaikan dan melaksanakan kepada negara Israel dan orang Yahudi. Jadi, Anda tahu, kami dibesarkan dalam konteks itu. Dan kemudian melalui pendidikan saya, perkembangan diri saya sendiri, kajian saya sendiri, ia hanya mengukuhkan lagi cara saya dibesarkan. Tetapi saya bernasib baik karena ada orang seperti Hagee dan yang lain yang banyak mempengaruhi beberapa fasa pembentukan hidup saya. Dan iya, Anda tahu, Seattle memang sangat menentang apa-apa yang bersifat konservatif, apa-apa yang bersifat Kristen, apa-apa yang bersifat Yahudi. Dan kami memenuhi ketiga-tiga kriteria itu. Tetapi saya rasa itulah sebabnya sangat penting gereja seperti gereja kami dan organisasi seperti QV terus bersuara. Karena jika Anda tidak berbuat demikian, ia akan memberi gambaran bahwa tiada lagi orang yang berada di pihak yang benar dalam perjuangan ini. Dan sebenarnya masih ada. Dan saya rasa melalui usaha KUFI dan organisasi lain, orang ramai mendapat latihan, pendidikan, pendedahan kepada fakta sebenar tentang apa yang dikatakan oleh kitab suci dan apa yang sedang berlaku di dunia. Untuk membantu meningkatkan keyakinan mereka dalam menjadi penyokong lantang Israel dan bangsa Yahudi. Itu memang menakjubkan, tetapi ia bukanlah sesuatu yang mudah untuk Anda di Seattle. Dan sebenarnya Anda mempunyai kisah yang sangat mengerikan untuk diceritakan tentang cubaan membunuh Anda yang akhirnya meragut nyawa salah seorang ahli jemaah Anda. Mungkin Anda boleh ceritakan sedikit tentang perkara itu? Ya, tahun lepas saya berpeluang untuk berucap selama beberapa menit di persidangan ini. Dan sudah tentu, ia merupakan salah satu detik paling bermakna dalam kehidupan pelayanan saya. Dan akhirnya saya terbang pulang ke Seattle. Dan kira-kira sebulan kemudian, kami mengalami insiden tembakan di kampus Seattle kami. Dalam salah satu kebaktian malam kami, sebuah kereta dengan 3 lelaki bersenjata bertopeng berhenti di hadapan gereja. Mereka melompat keluar dari kereta dengan senjata otomatik dan mula melepaskan tembakan ke arah orang ramai yang sedang beratur bersiap sedia untuk masuk ke dalam bagi menghadiri kebaktian gereja kami.
Dan selepas mereka selesai menembak, seorang lelaki muda terbaring mati di tangga hadapan gereja kami di sebelah isteri dan anaknya. Dan itulah, Anda tahu, perkara yang menjadi punca mimpi Neri. Tiada pendeta atau rabi yang mau menerima panggilan seperti itu. Anda tidak pernah mau mendengar berita seperti itu. Ia adalah situasi paling buruk. Jadi kami terkejut, coba memikirkan apa yang perlu dilakukan dan bagaimana untuk pulih daripada kejadian ini, serta bekerja sama dengan pihak berkuasa. Dan Anda tahu, ia memang satu mimpi ngeri. Dan kemudian kira-kira 3 hari selepas itu, ugutan bunuh mula diterima terhadap saya dan istri saya. Tapi sudah tentu itu memang sasaran mereka dari awal lagi. Ya, saya rasa gereja kami seiring dengan pertumbuhan kami, kini kami ada 4 kampus, kira-kira 5.000 orang yang menganggap Pursuit sebagai gereja yang mereka anggap sebagai gereja sendiri. Anda tahu, semestinya apabila profil gereja semakin berkembang, kami mendapati diri kami semakin kerap menjadi sasaran pelbagai jenis serangan yang lebih agresif. Kata-kata, ancaman dan tindakan yang dilakukan oleh orang yang sama ada membenci pandangan dunia kami, membenci perikatan kami, membenci Tuhan kami, atau membenci politik kami. Jadi, Anda tahu, kami pernah menerima ancaman sebelum ini, tapi Anda pikir itu cuma orang bercakap di internet. Itulah yang orang buat. Dan kemudian apabila anak muda ini dibunuh, ia membuatkan semuanya terasa dekat, seperti ini memang benar-benar berlaku. Dan kemudian, 3 hari selepas kami mula menerima ancaman daripada nombor telefon yang tidak dikenali, mereka mula menghantar mesej kepada saya. Menghantar mesej pada awak dengan berkata, Ini balasan kerana menjalankan gereja pencinta Yahudi. jadi mereka mensasarkan awak kerana sokongan awak terhadap orang Yahudi dan Israel. Ya, dan pencinta Yahudi, pencampur bangsa. Saya andaikan awak mempunyai latar belakang yang pelbagai. Ya, terutamanya di Seattle. Awak tahu, maksud saya Seattle adalah sebuah bandar antarabangsa. Dan universiti itu mempunyai puluhan ribu pelajar dari setiap pelosok dunia. Jadi hanya berdasarkan geografi di mana gereja kami terletak, ia adalah sebuah jemaah antarabangsa. Dan kami mula ancaman-ancaman ini satu demi satu. Inilah yang kamu dapat. Kami akan buru kamu selepas ini. Jika kamu terus bercakap tentang perkara-perkara ini, apa yang berlaku kepada dia akan berlaku kepada kamu juga. Dan kamu ada beberapa orang anak. Ya, kami ada 3 orang anak kecil, seorang istri, dan langsung tak pernah terlintas yang kami perlu berdepan dengan perkara ini. Bukan begitu. Jadi kami buat keputusan bukan saja kami tak akan berhenti bercakap tentang perkara-perkara ini, malah kami akan bersuara lebih lantang. Kami akan menjadi lebih berani dalam membina pakatan kami. Kami mula menganjurkan pelbagai acara Kristian dan Yahudi di mana orang ramai berdiri bersama memerangi antisemitisme yang Anda lihat di kampus universiti. Memerangi perkemahan Hamas yang didirikan di kawasan milik bandar. Saya cuma kata, Anda tahu, saya ini macam-macam, tapi saya bukan pengecut. Dan kita tidak sampai sejauh ini hanya untuk berhenti di sini. Jadi jika kita berdiri mempertahankan Israel, sudah cukup untuk menerima ugutan bunuh terhadap nyawa kita. Itu adalah lampu hijau dari Tuhan. Bahwa kita sepatutnya berusaha lebih keras daripada sebelum ini. Itu pandangan yang sangat berani, Pastor. Atau adakah mereka pernah menangkap lelaki yang membunuh ahli jemaah Anda? Mereka tidak berjaya. Ya, sehingga hari ini, kes itu masih belum selesai. Gereja kami menawarkan ganjaran $50.000 untuk maklumat yang membawa kepada penangkapannya. Keluarga saya terpaksa dipindahkan dari rumah kami sebanyak 3 kali dan kami hampir sepanjang musim panas tinggal di lokasi rumah perlindungan yang dirahasiakan. Dan dalam situasi seperti itu, kita tempuhi hari demi hari. Tetapi, kami terpaksa berbincang tentang perkara-perkara yang sukar itu. Saya rasa sebagai gereja dan sebagai keluarga, kita harus berkata, kalau perkara ini mengorbankan nyawa kita sekalipun, ia tetap berbaloi untuk berkata benar. Berkata benar kepada budaya yang dibina atas pembohongan adalah satu tindakan revolusi. Dan saya tidak menyertai ini hanya untuk
mengikut kehendak orang ramai, atau cuba memuaskan hati. Anda tahu, golongan progresif yang terganggu kerana kita ada platform dan suara. Tuhan telah menjadikan saya sebagai suara, bukan gema. Dan saya berniat untuk terus menjadi suara seperti itu di Seattle. Itu memang luar biasa. Dan ia adalah satu kisah yang hebat. Saya ingin bertanya secara umum, bagaimana perasaan Anda tentang keadaan sekarang? Terdapat peningkatan sentimen anti-Yahudi, begitu juga sentimen anti-Kristen kerana menyokong orang Yahudi dan secara amnya. Dan masyarakat yang sangat berpecah belah dengan media sosial yang berfungsi, Anda tahu, sebagai alat untuk menyebarkan kebencian. Anda seorang pemimpin rohani. Apa yang membuatkan Anda optimis tentang hal ini? Saya rasa berada di acara seperti ini dan melihat ribuan orang muda, Ya, muda dan tua, hitam dan putih, Kristen dan Yahudi yang semuanya telah sampai kepada kesimpulan yang sama seperti saya dan Anda. Bahwa daripada pembacaan kitab suci, ia sangat jelas. Anda tahu, ada perkara dalam kitab suci yang penuh misteri, yang mempunyai nuansa, yang merupakan analogi, ilustrasi. Perkara-perkara yang Anda tahu mungkin agak sukar untuk dipastikan. Berkaitan dengan bagaimana Alkitab berbicara tentang Israel. Ia berbicara dengan sangat jelas ribuan kali. Ini bukan isu yang orang perlu keliru tentangnya. Dan Anda tahu, salah satu perkara yang sedang berlaku dalam generasi saya sekarang ialah Anda ada orang yang lebih banyak dimuridkan oleh media sosial berbanding kitab suci, membentuk pendapat yang bertentangan dengan teks. Jadi ia seperti, saya dengar podcaster ini kata begitu. Dan ia seperti, mereka boleh kata apa sahaja yang mereka mahu, tetapi firman Tuhan tidak berubah. Jadi apa yang dikatakan oleh kitab suci? Apa yang disampaikan oleh kitab suci. Jadi saya cuba tekankan idea bahawa hidup Anda pasti akan dididik oleh sesuatu. Pandangan dunia Anda akan dibentuk dan dipengaruhi oleh perkara yang Anda berikan masa, bakat, dan harta Anda. Kita perlukan orang yang benar-benar dibentuk oleh kebenaran teks, kerana ia menjadi pelindung daripada murtad. Ia menjadi pelindung daripada ajaran sesat. Ia menjadi pelindung daripada naratif antisemitik yang didorong oleh teori konspirasi. Awak tahu, antisemitisme adalah bentuk kebencian agama yang paling lama wujud di dunia. Ya, ia adalah bentuk paling lama bagi perkara-perkara seperti ini yang telah dihadapi di dunia selama beribu-ribu tahun. Jadi apa yang kita hadapi pada tahun 2026 adalah syaitan yang sama dalam dekad yang berbeza. Ia adalah kegelapan yang sama. Mesih yang keliru secara rohani dipengaruhi teori konspirasi dan manipulatif yang bekerja keras untuk cuba memalingkan orang daripada apa yang telah Allah nyatakan dengan jelas. Jadi, berada di acara ini dan melihat ramai anak muda, melihat kerja yang dilakukan oleh KUFI dengan pendidikan sekolah dari tadika hingga sekolah menengah, kampus, college bertemu. Presiden-presiden cawangan college KUFI di merata tempat. Bagi saya, ia memberitahu saya bahwa masih ada sisa yang tinggal daripada orang-orang yang sanggup berpikir secara alkitabiah, tepat, kritikal, intelektual tentang isu-isu zaman kita, dan kemudian berpegang teguh kepada kebenaran firman yang tidak berubah. Bukan Tuhan yang telah berubah, bukan firman Tuhan yang telah berubah. Kita sekarang hidup dalam dekad yang berbeza dengan pengaruh yang berbeza hasil daripada revolusi teknologi. Dan setiap orang perlu menentukan apakah yang akan membimbing hidup saya. Apakah yang akan membentuk landasan ideologi untuk cara saya beroperasi. Dan itulah sebabnya saya rasa, Anda tahu, tugas saya sebagai seorang pastor, sebagai seorang pendakwah adalah penting di barisan hadapan. Kerana setiap hari Ahad, saya ada peluang untuk bercakap kepada ribuan orang di dalam dewan dan kemudian puluhan ribu lagi secara dalam talian di negara kita dan di seluruh dunia dan menyampaikan firman kebenaran dengan benar. Beritahu mereka, inilah yang dikatakan oleh kitab suci. Beginilah cara Tuhan melihat dunia di sekeliling kita. Dan kemudian dengan berbuat demikian, memanggil orang untuk bertanggung jawab kepada piawaian itu. Kerana piawaian itu bukan bersifat politik. Anda tahu, ini bukan isu kanan lawan kiri. Ini adalah isu betul lawan salah. Ini adalah cahaya lawan kegelapan. tetapi para pengkritik itu bercakap sebagai orang Kristen. Betul.
Bagaimana Anda memahami apa yang mereka cuba lakukan? Adakah mereka hanya salah faham atau mereka sengaja memanipulasikannya? Ya, saya rasa lebih kepada yang kedua daripada yang pertama. Anda tahu, kira-kira separuh daripada perjanjian baru ditulis untuk melawan ajaran sesat daripada orang yang mengaku Kristen tetapi tidak mengenali Kristus. Separuh daripada perjanjian baru. Betul. Jadi Anda tahu, ini adalah surat-surat daripada Rasul Paulus. Ini adalah surat-surat kepada gereja-gereja awal pada abad pertama. Dia berkata, "Hei, berhati-hati dengan ajaran ini. Berhati-hati dengan Gnostisisme ini. Berhati-hati dengan ajaran sesat ini." Anda tahu? Berhati-hati dengan separuh kebenaran ini. Jadi saya melihat beberapa personality yang lantang bersuara ini yang benar-benar menggunakan agama Kristen sebagai topeng untuk menyamarkan Mesih antikristus. Mereka menggunakan agama saya sebagai topeng, sebagai kuda Trojan. Kata mereka, saya sama seperti Anda, ya. Tidak, saya salah seorang daripada Anda. Dan sebenarnya Anda tahu, Anda telah ditipu oleh orang-orang ini. Dan sayalah sebenarnya yang akan membawa kebenaran kepada Anda. Tetapi realitinya, apabila Anda memahami sejarah, kiasan antisemitik yang sama yang Anda lihat di Jerman Nazi adalah kiasan antisemitik yang sama yang Anda lihat hari ini. Ia berulang-ulang sahaja. Dan Anda tahu, harapnya apa yang kita boleh lakukan sekarang ialah mengenal pasti perkara ini sebelum ia berlaku dan mula membina pertahanan dengan berkata, "Hey, kita akan terlibat dalam isu-isu ini." Anda tahu, orang tidak berkhutbah seperti John Hagee ketika saya membesar dulu. Ramai pastor tidak pernah sentuh isu-isu ini. Mereka tidak bercakap tentang Israel. Mereka fikir ia tidak popular dan mereka fikir mereka mungkin akan kehilangan golongan muda mereka. Ya, saya rasa mereka risau tentang reaksi balas negatif. Saya juga rasa mereka merasakan ia kontroversi dan mereka tidak mahu mengganggu keadaan sedia ada. Atau mereka rasa mereka tidak cukup pendidikan atau latihan teologi untuk menjawab soalan-soalan itu, untuk membincangkan nuansanya. Ya. Bagi saya rasa Anda tidak perlu ada PhD dalam teologi untuk boleh membuka Alkitab dan melihat apa yang Tuhan katakan tentang bangsa Israel dan anak sulungnya, yaitu orang Yahudi. Anda tidak perlu fasih berbahasa Ibrani atau Yunani untuk membaca apa yang tertulis dan membuat kesimpulan yang logik. Jadi saya sentiasa menggalakkan para pastor dan pendakwa yang berusia di bawah 40 tahun. Saya katakan Anda perlu bercakap tentang isu-isu ini kerana jika tidak, orang yang duduk dalam jemaah Anda akan dibentuk secara rohani oleh suara-suara jahat. Tepat sekali, dalam talian atau entah di mana lagi. Anda tahu, saya ada sekumpulan pastor di Baitul Maqdis beberapa bulan lalu. Dan seorang pastor sebenarnya bertanya kepada saya, katanya, "Ini isu yang sangat tidak populer. Apa yang patut saya lakukan?" Dan saya berkata kepadanya, "Kalau awak anggap diri awak sebagai pemimpin rohani, awak kena memimpin. Betul. Awak tak boleh tak bercakap tentang sesuatu, tak memimpin dalam sesuatu isu hanya kerana ia tidak selesa atau kerana awak takut jawapannya bukan seperti yang mereka mahu dengar." Seorang pemimpin, pemimpin sejati, tidak membuat tinjauan sebelum mereka memimpin. Mereka memimpin. Dan kemudian anda boleh mempunyai pengikut. Dan ada juga orang yang mungkin meninggalkan anda atau tidak bersetuju dengan anda. Betul. Tetapi kewajipan anda adalah untuk menyampaikan perkara itu. Jadi, jika sesuatu seperti serangan pengganas pada 7 Oktober pun tidak cukup untuk menggerakkan seseorang dari hanya memerhati ke dalam gelanggang untuk berkata, "Hey, saya perlu bersuara tentang isu-isu ini. Saya perlu membantu jemaah atau komunitas saya berpikir secara kritis tentang isu-isu semasa kita." Jika sesuatu seperti 7 Oktober pun tidak boleh menggerakkan seseorang untuk bersuara tentang isu-isu ini, Anda tahu, Anda sebenarnya tidak berguna. Jadi bagi saya, ya, kepimpinan memerlukan Anda menyatakan kebenaran kepada pihak yang berkuasa dan Anda sanggup untuk mengatakan perkara yang kadang-kadang tidak populer. Jika itu bukan apa yang Anda mau lakukan, pergilah jual es krim, ya. Pergi buat benda lain, ya. Tapi saya bukan buat undian populariti pada pagi Ahad untuk tanya, "Hey, angkat tangan kalau Anda benar-benar sokong Israel." Dan kalau saya boleh dapat majoriti dalam bilik itu, barulah saya akan ajar tentang perkara-perkara ini. Ya, ada orang tinggalkan gereja sebab mereka tak suka pendirian saya tentang Israel. Tapi saya dapat lebih ramai daripada yang saya hilang. Dan orang yang saya dapat itu kata, "Bro, kami dah lama cari seseorang yang berani untuk berkhutbah tentang topik-topik ini." Jadi, kami juga telah banyak buat kerja di Seattle dan kawasan sekitarnya, coba mengumpulkan komuniti Yahudi juga. Sebab kami buat acara bersama, berdiri bersama-sama. Ia memang menakjubkan.
Dan Anda tahu, menariknya bila saya bercakap dengan pemimpin Yahudi, dalam banyak cara Mereka juga berusaha untuk menangani isu yang sama di beberapa sinagog mereka. Macam nih. Mereka juga menghadapi masalah dengan komuniti muda mereka. Betul, jadi awak tahu ada antara mereka yang berkata kepada saya, apa? Awak lebih pro-Israel daripada kami. Dan saya kata, ya, sertailah, awak tahu, sertai pasukan ini. mari kita semua lakukan perkara ini bersama-sama. Kerana inilah isu utama zaman kita dan ia semakin menjadi isu utama. Memang betul. Maksud saya, adakah awak dapati gereja awak semakin berkembang? Oleh itu, orang yang berada di pinggir, pembenci, sebenarnya hanyalah suara yang paling lantang, tetapi mereka tidak ramai. Atau adakah awak rasa kedua-duanya? Maksud saya, dari perspektif kuantitatif, malah beberapa tinjauan awam telah menunjukkan bahawa terdapat jurang yang semakin melebar. Anda tahu, jurang yang semakin melebar dalam kalangan ramai orang di pihak kanan berkaitan dengan bagaimana mereka melihat isu Israel, bantuan luar negara, dan campur tangan ketenteraan. Jadi memang ada beberapa angka yang sedang berubah, tetapi ia seperti pepatah lama. Siapa yang paling bising, dialah yang paling diberi perhatian. Apa yang Anda wakili dalam apa yang saya panggil sebagai podcastistan ialah suara-suara lantang dengan platform yang besar. Dan personality-personality besar yang melakukan yang terbaik untuk menguasai ruang media. Untuk, Anda tahu, memutihkan pandangan mereka. Dan itulah sebabnya saya rasa platform seperti ini sangat penting. Kerana, Anda tahu, perkara seperti teknologi, internet, dan platform komunikasi adalah neutral dari segi moral. Nilai moralnya ditentukan oleh penggunanya. Jadi, jika gelombang udara, podcast, dan pelbagai strategi komunikasi akan didominasi oleh suara-suara lantang yang tidak tahu apa yang mereka perkatakan, yang bertentangan dengan nilai-nilai yang kita percayai, sebenarnya nilai-nilai tamadun barat. Jadi, mari kita gunakan strategi dan platform yang sama untuk menjadi suara yang lebih lantang, lebih bijak, dan bermoral yang bercakap dengan jelas mengenai topik-topik ini. Amin. Maksud saya tak dapat fikirkan suara yang lebih lantang dan bermoral daripada suara awak sekarang. Saya pernah lihat awak memberi khutbah dan ia memang sangat mengagumkan. Dan saya faham kenapa gereja awak terus berkembang. Dan dari perspektif kami sebagai rakyat Israel dan Yahudi, kami sangat berterima kasih kepada awak kerana berdiri bersama kami pada waktu ia tidak popular, kerana telah memberikan kami pengalaman yang mengubah persepsi kami. Selepas ratusan tahun berasa keseorangan kerana membantu memperbaiki hubungan Kristian Yahudi yang telah melalui begitu banyak cabaran. Tetapi kini kita berada dalam keadaan yang berbeza. Dan sebenarnya kerana menjadi salah seorang daripada sedikit sahabat yang masih kami ada pada detik ini dalam sejarah. Jadi, semoga Tuhan memberkati anda, Pastor, atas segala usaha yang anda lakukan. Semoga Tuhan melindungi anda, keluarga anda, dan komuniti anda. Dan kami tidak sabar untuk menyambut anda di Baitul Maqdis tidak lama lagi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.